Ini Jay Rizal dari Maxis. Selamat tengah hari. Tadi saya bersama-sama dengan Cik Salman. So, I think very happy to see him. Nanti saya di sini untuk berkongsi pengalaman berkenaan dengan Maxis Service lah. Saya pada rasa ni untuk cerita pasal tadi saya tidak banyak sangat perbincangan dibuat, perhatian dibuat, kemudian dan dibuat kali. So, saya akan terus kepada saya rasa akan menjadi apa ni, satu boleh menyelesaikan masalah di sini. Siapa di antara penduduk di sini yang mempunyai anak bekerja di luar pada Bali? Angkat tangan tu. Yeah. So, yang bekerja di luar Bali pun? Okay, saya di luar Bali. Saya nak bertanya, saya nak memahami keadaan di sini. Adakah anak-anak di luar sana ada tak hantar duit kepada anda semua, mak bapak di sini? Ada. Yeah. Apakah cara duit itu dihantar? Is it lari, dia datang sendiri melawat bawa duit, atau cara mana penghantaran duit itu kepada kepada puan atau anak? Maknanya two people lah. Tak ada through any device, tak ada through any electronics means. Okay. Okay, saya ingin memperkenalkan satu servis yang mungkin mempunyai penggunaannya di sini, iaitu M-Money. Anda ada dengar tak? Okay, kita ada memperkenalkan satu servis yang dipanggil M-Money. It's a wallet. Maknanya kalau anda mempunyai untuk buat pembayaran untuk macam sini tak ada banyak tengok melihat bayangkan lagi di Kuala Lumpur untuk melihat bayang, kamu boleh buat pembayaran melalui M-Money. It's a wallet in your pocket, but it's not in terms of cash, but in terms of electronic means. Saya ingin terus kepada di mana pula di sini, iaitu money transfer, pemindahan duit daripada macam tadi contoh puan tadi daripada anaknya bekerja di luar Bario mengangkat duit kepada dirinya di sini di Bario. Macam mana cara ini? Okey, anaknya di Bario, di luar Bario mungkin kena pergi ke kawal satu center untuk convertkan duitnya daripada physical cash RM100 kepada M-Wallet. Ya, maknanya duit tu pergi ke kaunter. Okey, saya nak transfer duit ni kepada M-Wallet. Sebagai dalam akaun anak puan di luar Bario akan ada satu credit of RM100 inside his account. Okey. Dan selepas tu dia akan hantar SMS kepada ibunya di sini untuk cash kan duit tu. Ya, maknanya dan ibunya di sini nanti akan pergi ke satu kaunter di sini, agennya di sini untuk cash kan wallet money tu. Maknanya akan pergi satu kaunter, saya ada RM100 dalam bentuk SMS sahaja, SMS saja, bukan money order ke apa, dalam bentuk SMS sahaja pergi ke kaunter di sini, saya ingin keluarkan RM100. Pihak ejen akan bagi kepada puan untuk mengeluarkan dalam bentuk physical cash yang RM100 yang anak puan bagi di yang bekerja di luar Bali sana. Ya, maknanya tak perlukan melalui third party untuk bawa duit daripada luar Bali untuk datang ke sini untuk bagi duit kepada ibu. Faham tak? Ada soalan? Not you SMS, your my phone.
your friend or your family from outside of Bario, they can do the same thing, and then what they do is SMS you the SMS, and you go to the cashing agent here and get the money out. Yes, it can be done. Of course. Overseas, okay, we have not talked about the remittance in this sense, okay? What we're talking about is just to transfer money daripada contohnya puan tadi daripada from the anak ya kepada ibunya di sini. Ya. Sebab kami faham masalah di sini tiada bank. Ya. Saya bincang dengan Cik Thomas tadi, bila dia nak buat projek di sini, dia kena suruh orang yang datang sini dengan pertemuan bawa RM2,000 untuk bagi subsidi katanya. So saya, ini salah satu caranya kami untuk adakan bank di sini banyak regulation yang saya pun faham. Tapi cara terbaik untuk for the time being, sementara ada bank yang boleh beroperasi di sini, kami boleh introducekan servis and money di Bali. Yes. Okay, first and foremost, they must be covered. Okay? Yeah, they must be covered. I'm not talking about very remote areas, but I think Bali is not very remote, very accessible and all that. First, you must have coverage. And secondly, the agent I'm seeing is not the Maxis agent is going to be here. We can look at the community here who has a high turnover of cash. Maksudnya, dia ada pegangan cash yang banyak. Bukan banyak mana beratus ribu, yang banyak lebih dalam 1,000, 2,000 untuk penduduk sini untuk keluarkan wang itu. Jadinya bukan semua ni boleh. Yang ada pegangan cash ni banyak boleh menjadi agent kami. Maknanya siapa-siapa yang dapat SMS tu tadi, boleh datang ke agent, mesti agent saya nak cash kan duit ni sebab siapa tu sendiri. And at the end, you get RM100 without dan lagi orang lain. Okay, soalan yang terakhir. Okay, for sekarang ni masih lagi dalam perbincangan, tapi di tempat-tempat lain yang kami sebisa bukan baru. Kami dah perkenalkan di Kuala Lumpur, di Semenanjung, di tempat lain lah. Tempat yang sana kami cuma charge RM1 satu transaksi, yang mana ini keluarkan RM1,000 ke RM1 ke RM5,000 ke, kami cakap RM1 untuk transaksi. Because it's on a mobile network, of course the SMS yang kita hantar itu semua authenticated. Cuma yang nombor yang berdaftar sahaja yang boleh cash can back to IG agent dan cash can back to. I think ada soalan nanti kita boleh cakap dengan dia. Tapi saya nak tuturkan kepada semua komuniti di sini, siapa yang katakan mungkin servis ini berguna kepada kamu? Okay. Kalau okay. Okay, so thank you, Nito. Thank you.